Hello everyone. So hari ini kita akan belajar another technique untuk integration, iaitu integration by part. So our lesson objective today is to perform integration by part. By part ni sebenarnya dia ni datang daripada product rule of differentiation. Bila kita tak boleh nak guna substitution, so apa yang kita buat adalah kita akan guna formula lah. So this formula kita dapat daripada differentiation product rule. Okay, so kita tengok dekat sini dia punya definition. Suppose U and V are differentiable functions of X by the product rule of differentiation. So kita tahu differentiate U times V adalah U dV dx ataupun U V prime plus V dU dx ataupun V U prime. So that's why kita panggil ni differentiate guna product rule, kita dapat U V prime plus V U prime. Okay, so macam mana kita nak guna by part ni? Daripada sini, kita akan integratekan equation ini with respect to S. So, integrate both sides. Kemudian, kita tahu integrate jumpa differentiate, dia mati. So, dia akan left dengan U darab V sahaja. Okay. So, untuk yang right hand side kat sini, kita ada integration of U dV dx plus integration of V dU dx. Okay. So, kita tampak ini boleh cancel out. So, kita akan left dengan integration of U dV plus integration of V dU. Okay, so now apa kita akan jadikan U dV ni sebagai subject. So, kita akan left dengan UV minus integration of V dU. Pastikan kita mesti dalam U darab dV. So, our function tu nanti kita akan change dia into U darab dV. So, macam mana kita nak pilih U? So, kat sini tak perlulah kita nak pakai-pakai agak dah. Sebab dekat sini kita kena follow this rule. Okay. So, untuk nak pilih U, so to choose U, we use LOPAD. So, LOPAD adalah long polynomial exponent trigo. So, ini ikut urutan. So, maksudnya kalau first saya ada long ataupun polynomial, saya akan pilih long dahulu. Okay. Kalaulah saya ada polinomial dengan eksponen, saya akan pilih polinomial dahulu. Kalau saya ada eksponen dengan trigo, saya akan pilih eksponen dulu. Kalau saya nak pilih U ni, saya akan follow LOPAD. Ini senanglah sebab kita terus direct guna formula. Okay, bila kita dah dapat formkan di dalam bentuk U dengan DV, then baru kita boleh guna formula ini, which is integration ni akan equals to U darab V minus integration of V DU. So, yang ni memang boleh hafal. Diberi juga di dalam exam, so tak apa. Okay, so tips kat sini, to choose U, we use LOPAD, and then we differentiate U, and then we write dV for the remaining function, then integrate dV. So basically-nya, untuk kita nak guna integration by part, first thing adalah kita pilih U dulu berdasarkan LOPAD, kemudian lepas dah pilih U, kita differentiate U, kemudian write dV pula. So, maksudnya kalau kita dah pilih yang tu U, so apa-apa yang tinggal itu adalah dV. Contohnya kita ada, kalau kita ada integration of X ln X, okay, then macam mana kita nak buat antara X which is polynomial dengan ln, kita akan pilih U kita adalah ln. So, sebab ikut follow-nya, ln polynomial exponent trigo. Ini kedudukan dia. So, ln dulu. So, kita akan pilih U sama dengan ln. Okay, so yang remaining itu which is kita dah pilih ln, so kita akan left dengan X darab dx je kan? Itu adalah dV. So, dV adalah X darab dx. Okay, kemudian untuk U kita differentiate, untuk dV kita integrate. Begitu cara dia, okay?